Sarawak merupakan sebuah negeri di dalam Malaysia dan juga wilayah Borneo yang terpusat di Malaysia. Pada kali ini, kita akan membahaskan topik berkenaan dengan keunikan Sarawak sehingga menjadikan permata bagi negara Malaysia dan sekaligus menjadi tarikan pelancong di seluruh dunia. Maka, sekarang mari kita lanjutkan dengan topik keunikan Sarawak Malaysia dan pada kali ini, kita akan membahaskan 5 perkara unik yang hanya terdapat di Sarawak, malah ada yang berada di ranking pertama dunia. Di dalam senarai yang pertama ialah Sarawak Chamber. Tahukah anda, Sarawak Chamber merupakan gua dengan ruang bawah tanah di urutan pertama terbesar di dunia. Sarawak Chamber terletak di Taman Negara Gunung Mulu, Sarawak dan saiz gua ini tersangatlah besar. Cuba sekiranya anda bayangkan padang bola sepak Anfield, tempat keramat Liverpool FC, Sarawak Chamber ini boleh dikatakan 23 kali ganda besar padang bola Anfield. Dan yang paling menariknya, ruang gua ini kukuh dan tidak disokong oleh mana-mana tiang di tengah ruang gua dan tidak runtuh berabad lamanya. Aneh kan? Gua yang mempunyai ruang tanpa tiang tetapi tidak runtuh. Pakar jurutera yang mereka bentuk bangunan juga mungkin akan pening memikirkan perkara ini. Gua terbesar ini hanya mempunyai dinding di bahagian tepi yang menutupi ruang tertutup. Jikalau menggunakan logik akal waras manusia, tiada satu pun ciptaan manusia yang sehingga kini mampu membuat ruang tertutup tanpa sebarang tiang sokongan di bahagian pertengahan. Tetapi, berbeza dengan Sarawak Chamber ini, menjadikannya tersangat unik dan meletakkannya di dalam senarai gua dengan ruang bawah tanah terbesar di dunia. Tempat kedua ialah Mulu Pinnacles, iaitu Puncak Mulu. Taman Negara Gunung Mulu atau Taman Negara Mulu yang terletak di sebelah utara negeri Sarawak merupakan salah satu daripada destinasi pelancongan yang terkenal bukan sahaja di Malaysia, malah di serata dunia. Taman Negara Gunung Mulu merupakan sebuah destinasi pelancongan yang unik sehingga diiktiraf oleh UNESCO, iaitu United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization sebagai Taman Warisan Dunia. Taman ini hampir seluruhnya adalah Gunung Mulu, iaitu puncak batu pasir setinggi 2377 meter dan kawasan tropika ini antara yang paling banyak dikaji di dunia. Kawasan taman seluas 52,864 hektar mengandungi 17 zon tumbuhan, menampilkan sekitar 3,500 spesies tumbuhan vaskular. Spesies palm di situ amat kaya dengan 109 spesies dari 20 genus telah dijumpai. Taman Negara Gunung Mulu mempunyai keindahan superlatif gunung digabungkan dengan sistem sungai yang besar, hutan hujan tropika dan gua yang besar. Taman Negara Mulu turut memiliki bentuk geografi yang unik yang terdiri daripada gua batu kapur, lingkaran air batu yang jernih serta dilitupi oleh hutan dara tropika. Tempat ketiga ialah Benak Sri Aman, Sarawak. Pesta Benak Sri Aman merupakan salah satu ikon pelancongan negeri Sarawak. Malahan, ia merupakan pesta rare yang menyebabkan pelancong di seluruh dunia hanya datang ke Sarawak semata-mata untuk meluncur air. Sebenarnya, apa yang dimaksudkan dengan benak ini? Benak ialah istilah tempatan Sarawak mengenai kejadian air pasang yang berlaku dengan alunan berombak. Selain itu, benak ini merupakan satu kejadian yang berlaku akibat keadaan muara sungai yang luas dan dasar sungai yang cetek, di mana permukaan air akan membentuk struktur ombak yang beralun menuju ke bahagian hulu sungai apabila tiba waktu air pasang. Fenomena benak yang berlaku di Batang Lumpar merupakan salah satu daripada 60 kejadian benak di seluruh dunia. Benak Batang Lumpar bermula di kawasan Pulau Seduku di bahagian hulu Pekan Lingga, kira-kira 44.6 km dari Muara dan 34.5 km dari Bandar Sri Aman. Sungguh mempesonakan, hanya didapati di beberapa tempat di dunia
dan salah satunya di Sarawak, sehingga menjadi Pesta Sri Aman Sarawak yang menjadi daya tarikan pelancong dari serata dunia. Fenomena ini berlaku pada setiap bulan mengikut air pasang besar King Tide dan akan melintasi tebingan Bandar Sri Aman yang menjadi lokasi utama Pesta Benar. Tempat keempat ialah Kek Lapis Sarawak. Kek Lapis Sarawak boleh dikategorikan sebagai kek tercantik di dunia, malahan pembuatan keknya adalah yang paling rumit sekali. Malahan, Kek Lapis Sarawak pernah muncul di satu rancangan televisyen terkenal Britain, iaitu The Great Britain Bake Off Sarawak Layer Cake, di mana kesemua peserta dikehendaki menyiapkan satu tugasan, iaitu membuat satu kek lapis Sarawak yang berwarna-warni, dan mengikut panel hakim yang mengadili episod tersebut menyatakan episod tersebut adalah satu episod yang sangat mencabar bagi setiap peserta pada minggu itu. Hello bakers, welcome back to the tent. It's time for your showstopper challenge. Today the judges would like to see your take on Kek Lapis Sarawak. Okay. The showstopper this week is a complicated one. We've asked the bakers to do a Sarawak style layer cake. They have many, many layers in many different colours. Fakta unik mengenai kek lapis Sarawak adalah sejenis kek lapis yang lazimnya dihidangkan di Sarawak pada majlis-majlis khas. Di Malaysia, kek lapis Sarawak telah dilindungi hak cipta nama dan tempat pengeluarannya sejak tahun 2010, didaftarkan dan diluluskan pada 10 November 2010 di Perbadanan Harta Intelek Malaysia. Oleh yang demikian, sebarang produk hanya boleh digelar atau dijinamakan sebagai kek lapis Sarawak ataupun Sarawak Layer Cake jika kek tersebut dibuat di Sarawak berdasarkan spesifikasi Persatuan Pengusaha Kek Lapis Sarawak PPKLS. Adalah menjadi kesalahan berat untuk melabel kek yang dibuat sama rupa bentuk seperti kek lapis Sarawak ataupun Sarawak Layer Cake jika kek tersebut tidak dibuat di Sarawak, dan secara tegasnya, pembuat kek yang berada di luar Sarawak hanya boleh menamakan dan melabel produk mereka secara sah dengan nama kek lapis. Terakhir sekali, keunikan Sarawak ialah sebuah negeri timur Malaysia bersama Sabah yang berada di Pulau Borneo tetapi berkongsi tiga negara, iaitu Malaysia Timur, Kalimantan Indonesia dan juga Brunei. Pelik kan? Satu pulau ada tiga negara. Berikut merupakan daftar pulau yang terdapat di dunia yang berkongsi dua negara yang berbeza. Yang menariknya, cuma Pulau Borneo sahaja yang berkongsi tiga negara, iaitu Malaysia, Indonesia dan Brunei, manakala pulau yang lain hanya berkongsi dua negara. Unik kan? Adakah ini menjadikan Malaysia, Indonesia dan Brunei serumpun? Maka, apa yang dibahaskan tadi adalah di antara 5 daftar perkara yang berada di Sarawak, Malaysia yang meletakkannya di dalam senarai kedudukan nombor 1 atau RA di dunia. Sekiranya anda mempunyai maklumat lain, sila nyatakan di dalam komen di bawah. Terima kasih kerana sudi menonton.